focus. Five. Eight. Wonderful. 24. 26. Good job. 29. Ten. 21. Great. 27. Four. 30. 32. 35. Perfect. 36. Woohoo. 24. 33. 46. 47. Awesome. 48. Woohoo. Well done. 35. 48. Woohoo! 21. 22. Fantastic. 29. 30. Superb. 49. Pick a sticker. Whee! 20. 30. Wonderful. 32. 41. Good job. 44. Woohoo! 27. Right. 40. Woohoo! 23. Awesome. 42. Woohoo!